lepas kau eh. Lepas. Dah Roblox? Ada. Keluar daripada rumah aku ada. Assalamualaikum, selamat pagi. So, hari ni kita ada satu ride. PKP punya ride. Dah lama tak berjalan kan. So, Alhamdulillah dia bagi lagi kesihatan untuk kita. Jadi hari ni first time lah kita ride lepas PKP 2.0 ni. Harap-harap semuanya okey lah. So, kita ada tak ramai, dalam 4-5 biji je hari ni. Tapi okey lah kan, daripada tak ada. Alright. Aku rekod kau hari ni. Kemana hari ni? Hari ni kita akan ride breakfast dekat Air Asia Alam lah. Kita discuss, cari idea baru, bertukar-tukar informasi. Nah, itulah aktiviti kita hari ni, pagi ni. Alright. Assalamualaikum. Hari ini kita akan pergi ride breakfast nasi dagang di Kampung Melayu Subang. Ride dekat-dekat je lah sempena PKP ni. Ride panaskan enjin. Okay, semoga selamat. Assalamualaikum. New member, jom join ride. Ada apa nak cakap? On the bike. On the bike. Hati manusia.
yang datang dalam hayalan. Okay, alhamdulillah kita dah sampai. Okay, orang pun tak apa nak ramai. Adalah orang di kedai dia. Panas. Ya, terima kasih. Sedap kan? Nurin. Sabar. Sabar. Dia nak ingat dia ada budaya apa tu. UKM ni. Okay dia. Mesti kau tak nak komen kan? Sabun lah. Sebab kau tak reti nak komen nasi dagang tu. Nasi bisnes. Dagang, bisnes. Cakap. Kena cakap. Okay, macam mana rasa dia? Lemak ni boleh tahan, tapi sebab nasi lemak pula nasi dagang kan. Tapi disebabkan dekat sangat kita ride ni, tak tahulah. Mungkin kita kena cari nasi dagang yang jauh sikit. Kita buat jadi. Jadi dekat bandar lah. Nak bisu pun. Dia patah balik JBJ ni bila dah habis ya. Hari tu. Kanan kiri. Sikit-sikit lagi lah. Last kali kita buat. Gula lemon cek. Tadi segenap apa? Kita, kelayan kita ni. Oh, kelayan. Putera Jaya ke ni? Serangga. Kelayan buat nak pergi je. Minum lah ni. Cuma dah sepulkan MKN. Ah, ya sekarang ni. Tak nak lima ni. Gelah lah aku ni. Haa, macam kau lemah cepat dah. Apa buat dah? Allah buat dah. Jumpa ikan cok suar tu. Dia dah. So ada dah 20 tin dah motor macam tu kan? Lalu lah, lalu lah. Lalu. Lalu. Kena ajak dia ni. Anak baju ayam aja. Salah. Eh, dia kita pergi. Sebab pagi tu niat lain ke tau? Oh, niat. Dia kena niat tu. Ya, niat mengalahkan. Thank you.
Alhamdulillah dah sampai rumah.